Assalamualaikum, salam Malaysia Medani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim selamat tiba di Shanghai bagi memulakan rangka lawatan kerja beliau ke China. Lawatan ini bagi memenuhi jemputan Perdana Menteri Li Chang agar Datuk Seri Anwar menghadiri ekspor-import antarabangsa China CIIE ke-7 di Shanghai yang merupakan hub kewangan global. Pesawat khas yang membawa Perdana Menteri mendarat di lapangan terbang antarabangsa Hongqiao, Shanghai pada 9.50 malam waktu tempatan. Ketibaan Datuk Seri Anwar disambut Duta Besar Malaysia di Beijing, Datuk Norman Mohamad dan Konsul Jeneral Malaysia di Shanghai, Said Farizal Amini Said Mohamad. Turut menyambut ketibaan Perdana Menteri Timbalan Datuk Bandar Shanghai dan Setiausaha Parti Daerah Minhang iaitu Chen Yujian serta Duta Besar China ke Malaysia, Uyang Yujing.